Hi Future Bride, okay, hari ni I nak cakap about pemilihan bridesmaid. Okay, bridesmaid ni penting untuk korang punya big day sebab mostly dalam 70-80% korang perlukan bridesmaid untuk tolong korang during your wedding day and before your wedding day. Okay, first pemilihan bridesmaid, kalau boleh korang ambil daripada kalangan saudara mara ataupun kawan. Please avoid ambil adik-beradik. Sebab adik-beradik ni diorang ada tugas lain, diorang kena entertain guest, kita punya saudara mara. Okay, kalau kita nak ambil saudara mara dengan kawan pun, kita kena tengok diorang boleh ke dedicate task diorang. As in diorang pandai communicate dengan orang ke, diorang boleh buat apa tu kerja, korang boleh trust diorang dengan korang punya phone. So that time korang make up, diorang boleh pegang phone korang and contact photographer, videographer, guest korang. And then secondly is bridesmaid kan ramai. So kalau boleh korang pilih lah yang boleh get along. Kalau korang pilih macam macam diorang tak kenal ke, diorang tak boleh get along, nanti berpuak-puak. So bila nak delegate task, diorang tak boleh buat. And lastly, ambil lah bridesmaid yang murah dengan senyuman. Kenapa ajak macam tu? Sebab diorang kena communicate dengan you punya guest. So bila guest tanya soalan ke apa, diorang boleh jawab soalan tu dengan senyuman. Okay, tu je, bye.